kita mendengar ucapan dan amanat perjuangan yang disampaikan oleh pemimpin yang kita kasih, Manis dengan lima persiapan putra terbaik Indonesia yang bernama Daudi Muhammad Syafiq Adi Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam satu warisan. Terima kasih Ibu Isi Majlis yang dikasihi, yang berhormat rekan saya Wahid Leader Liking Timbalan Presiden Warisan Ahli Parlimen Pinampang, Pengurusi Penganjur Datuk Dr. Jaudian Sebakung, Naib Presiden Parti Warisan dan Ahli Majlis Tertinggi, hadirin yang dihormati sekalian. Saya terlebih dahulu panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala di atas izin dan limpah kurnianya dapat kita bersama-sama dalam sesi jelajah Parti Warisan di negeri Sabah, di Sandakan ini. Saya ucapkan terima kasih kepada semua yang hadir, yang dekat, yang jauh dari sudut. Saya pun nampak juga dari Teluk Bikri. Ada yang saya nampak dari Kudat pun datang. Tapi saya yakin yang paling ramai datang dari Sandakan. Tempatnya Ketua Menteri di Sabah. Saya ucapkan terima kasih yang hadir pada hari ini. Walaupun saya ditahankan ada jamaran dia, ada rintangan dia, mau hadir ke sini di jelajah ini. Namun jamaran ini bukan menjadi penghindarnya, karena semangat mau ubah Sabah. Kita akan jadikan kenyataan, insyaAllah, dalam Pilihan Raya ke-14. Makasih banyak kepada jawatan kuasa yang bertumpus lumus, orang kampung, orang bandar, menjadikan program ini berjalan dengan lancar. Saya tahu kalau keluar TV cuma 300 orang saja. Kalau keluar TV dia beritahu cuma PTI saja. Betul. Saya tidak tahu dan My Mineral dia PTI juga. Hadirin yang dihormati sekalian, saya sudah lama dalam gelanggang politik. Macam juga si Konagani. Ada si Konagani, berdiri Konagani. Mula meniti perjuangan ini. Daripada kecil sampainya besar. Besar jabatannya, badannya masih kecil.
Presiden UMNO. Waktu itu Allahyarham Tun Mustafa korbankan ASNO untuk UMNO. Dia korbankan ASNO untuk UMNO karena ingin melihat perubahan di Sabah jauh lebih baik. Rupanya tidak sampai. Allahyarham Tun Mustafa pun keluar UMNO. Macam kawan saya Datuk John Ghani, bekas timbalan pengurusi perhubungan UMNO Negeri Sabah. Datuk John berdiri kok. Timbalan pengurusi Tun Mustafa dahulu pun keluar UMNO. Kita berharap waktu itu UMNO menyatukan rakyat, membangunkan rakyat, membangun negara. Hari ini bukan dibangunnya negara, yang dibangunnya utang negara. Sabah tumpah. Hancur. Kehidupan rakyat di mana ada tempat kerja susah, miskin sangat, rumah pun susah. Betul. Diserahkan yang sudah ada rumah di rumah. Betul. Itu dia cakap. 30 tahun saya berada. Harapan saya ialah untuk menjadikan supaya negara negeri Sabah khususnya negeri yang kaya dengan minyaknya, dengan gasnya, negeri yang paling banyak tanam kelapa sawit di Sabah. Sarang burung banyak. Yang tinggal cuma sarang burung.
Sabah. Bagi 50% macam berkongsi berniaga. Sudah lebih hampir 40 tahun, komisen kita kekal 5%. Bagus punya kongsi bisnis ini. Sampai anak cucu kita 5%, yang dia dapat 95%. Bagus betul kerajaan dia ini. Tapi bila hasil banyak datang, yang gas kita keluarkan, yang minyak kita keluarkan, yang tidak membangun masih jauh ketinggalan negeri Sabah dan Sarawak. Tapi kalau musim pilihan raya ini dikatakan fixed deposit. Fixed deposit. Kompor benang. Melaka tidak ada minyak. Kaya. Negeri Sembilan tidak ada gas. Johor mana ada minyak. Di Selangor tidak ada kelapa sawit, tapi hilang banyak buah kelapa sawit di Selangor. Benar. Pembagian kekayaan ini tidak seimbang. Macam 3 Abdul. Itu yang saya suarakan di parlimen. Bila suara pun dipanggil polis. Bagus, kerajaan ini demokratik. Cakap dipanggil polis. Ditangkap kawan. Bukan saya demonstrasi. Cakap saja di parlimen itu tidak boleh sudah. Buat apa rakyat undi saya wakil rakyat? Ya namanya wakil rakyat, tapi tidak punya suara. Suara sedikit dipecat jawatan. Suara sedikit digantung ammo. Suara sedikit panggil pun. Apa dia ingat saya takut? Dalam dunia manusia kalau mau merasa kejayaan mesti ada pengorbanan. Mesti berani menghadapkan cabaran, tapi harus berlandaskan dengan kebenaran. InsyaAllah. Kita suarakan suara rakyat pasal kita wakil rakyat. Masyarakat itu rakyat atas. Pemilihnya hilang. Langsung saya katakan. Semua kita tidak boleh bersuara. Dijual lagi tu. Kita wakil rakyat tapi makan gaji muka kita. Kasihan. Pasal itu saya suarakan. Saya nyatakan kepada Datuk Najib, kepada pimpinan-pimpinan yang lain, kita mentadbir negara perlu ada keseimbangan dia pembangunan. Bandarnya dengan luar bandarnya. Dia Kuala Lumpur sudah banyak kereta api. Betul. Jalannya pun bertingkat-tingkat. Betul. Kita disangkakan tentang jalan bertingkat, jalan pun tidak ada. Awal bugang dia bugang. Musai. Hasil negara cukup banyak. Kali-kali Kita bagi sumbangan minyak yang terbesar, di Sabah. gas yang terbesar, kelapa sawit yang terbesar, pelancongan yang terbesar, sarang burung yang terbesar. Pergi China semua, pergi China. Hasil
susah tidak bersuara. Saya duduk menjadi menteri, gaji 50.000. Ada bodyguard, makannya sedap, rakyat tidak makan 1 hari pun. Apa dia ingat kita ini supaya mau masuk surga, bukan mau masuk neraka? Betul. Saya sedar, kalau saya tidak bersuara, siapa lagi yang bersuara? Kalau saya tidak bersuara, yang tidak bersuara kami mampu. Pasal saya jawatan, saya pangkat. Ini bukan perjuangan. Tuhan akan tanya kita nanti besok di akhirat apa yang kita buat. Saya sanggup korbankan jawatan menteri dan gajinya untuk rakyat saya. Untuk rakyat saya. Terima kasih, Cuk. Bukan saya tidak boleh jadi menteri. Terima kasih. Kalau saya mau jadi menteri, Najib ini kawan saya lama. Bukan kawan baru. Dia belum kenal si Musa, saya sudah kenal Datuk Najib. Tapi bukan pasal kawan saya pikirkan. Saya pikirkan pasal rakyat. Saya tidak pikirkan pasal jawatan. Betul. Saya pikirkan besok nanti usaha saya bertambah bertimbun. Tidak seimbang pembangunan. Akan sakit ketua menteri saya. Minggu-minggu, bulan-bulan bersuara. Kami mau berkuasa. Rupanya dia ketua menteri tidak rasa kuasa ini. Macam mana dia rasa kuasa? Ada minyak, ada pusat untuk kilang gas dan minyak begitu. Yang kerja bukan ibadah. Yang kerja dari semenanjung. Betul, Cuk. Jangan benci orang. Kita jangan benci dengan orang semenanjung. Kita berpolitik jangan membenci orang. Cuma kita bangga dasarnya kerajaan Kuala Lumpur. Pasal tidak ada kesaksanaan dia. Sudah bilang di sini, orang kita tidak kerja di sini. Macam mana kita mau mikir? Rakyat dari Paitan ke Subur, mana orang tahu apa yang berlaku? Betul, Cuk. Saya beli dulu diam-diam dari saya 50.000. Mana orang kita batangan tahu? Kalau saya lakukan, yes, bos. Tapi kita bukan macam begitu. Dari kecil saya bergelanggang dalam gelanggang politik ini. Itu niat saya, bukan mau kejar jawatan. Bila UMNO dibesarkan di Sabah, saya bekas ketua pemuda UMNO. Saya tidak jadi calon. Dua pemuda. Saya bukan jadi calon Datuk John Gani pun tahu. Yang saya kasih calon si Bung Mokhtar di Kinabatangan dengan si Jari Tinggi di Bogor. Saya tidak minta. Yang penting kita berkuasa dan tidak jaga rakyat. Tolong rakyat. Tolong rakyat. Apa artinya namanya yang berhormat kalau rakyat semakin meningkat miskinnya? Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian,
utang negara. Macam mana tidak terkena utang negara? Orang cakap 1 MDB tidak ada hal, no case. Tapi di Singapura 2 bank ditutup, pegawai bank ditangkap, tapi no case. Di Malaysia bagus betul kerajaan. Pengangguran semakin meningkat. Orang kita di Sabah terpaksa sampai Tasya Alam dan di Johor Bahru cari kerja. Betul tak? Cari makan, makan pun susah. Mau mencari punya jauh, naik bot, naik bas, naik kapal terbang sampai Kuala Lumpur, gaji cuma 800 jadi sejuta. Sewa rumah berapa? Sewa bas berapa? Beli makanan GST 600 berapa tinggal ini? Yang banyak bukan simpanan, yang banyak tekanan. Tapi ada yang kata, dalam keadaan ekonomi yang gawat, rakyat selamatkan negara ini. Rakyat selamatkan oleh kena GST, ada orang kata. Bukan selamatkan negara, menyiksa rakyat. Di Parlimen minggu lalu, saya berucap, Datuk Seri, kami akan bagi Datuk Seri pangkat Colonel. Pasal apa dipangkat Colonel? Kehormat. Pasal kita mau rakyat membantu kawal keselamatan negara, perairan yang banyak lanun. Sampai lanun pun sudah GST dikenakan, jaga lanun pun rakyat bertanggung jawab. Macam polis tidak boleh bekerja. Saya tahu, saya paham, rakyat perlu bagi kerjasama. Tapi janganlah bebankan rakyat. Sebelum ada Eskom, tidak banyak penculikan. Sudah ada Eskom, lagi banyak orang diculik. Hairan saya. Pelik betul keadaan. Semakin banyak bot kita belanja, semakin banyak sinapang kita beli, semakin banyak orang kena culik. Tidak cukup dia belanja banyak, diharamkannya pambon. Pasal apa diharamkannya pambon? Dia cakap pasal dia punya lautan dia cetek, jadi tidak boleh dikejarnya lalu. Pasal bot dia besar. Pandai betul kerajaan. Sudahlah tahu itu air cetek, apa pasal beli kapal yang besar? Kau belanja duit rakyat, belilah yang kecil-kecil, guna duit bagi rakyat. Diharapkan pambok itulah tempat orang nelayan mau cari hidup dia. Kalau kita perintah, kita akan hapuskan arahan untuk dia. Kita akan desak supaya pambok boleh digunakan. Bukan pambok yang menculik, orang yang menculik. Bukan otak mengurus mentakdir negara, mentakdir umat. La haula wala quwwata illa billah. Banyak kalau saya mau cerita. Kita pengeluar kelapa sawit yang terbesar dari pagi lepas sungai sholat subuh tadi dari Sempurna. Kelapa sawit merata. Yang saya nampak kelapa sawit hilang pun tidak ada. Betul.
jual keliling downstream. Saya nyatakan kepada geng dulu masa dia menteri, Datuk Lee, saya beritahu dengan dia Presiden gerakan, for God's sake, please set up factory in Sabah, provide job for Sabahan. The raw materials are there. Sumbernya di situ paling banyak. Apa pasal sudah ada siang? Yang semua kilang di Kuala Lumpur. Tapi dia undi fixed deposit kita. Dia tidak mau kita ada kerja. Dia tidak mau kita ada duit. Kalau pilihan raya kita dibagi duit, orang kita terus lupa siksa. Tangki biru tu, tangki biru ni. Siksa 5 tahun terkali pakai ribuan anda istilah. Tumpang hai nak kita itu. Tangki biru ni. Untuk elok. Tahun dia daya ribuan anda biru. Bila biru. Kami orang tangki biru dah biru. Apa ni dia nak timbang? Anak tidak kerja, tidak ada sekolahnya, tidak ada siswa-siswanya, Tangki biru. rumah tidak ada air, Tangki biru. air tidak ada, tapi yang keluar duit dari air. Nanti saya cerita. Maka dari itu kita lihat perjuangan ini perlu ada perubahannya. Saya mengatakan saya bagi Dero, bukan saya bagi dia 5 juta, tapi orang buat fitnah. Saya bagi tahu dia bagus kita tunggu pati warisan ini. Pasal apa? UMNO ini bukan lagi UMNO yang sepatutnya membela rakyat. UNO, UMNO, United Najib Organization. Bukan lagi UMNO yang kita harapkan. Yang kita harapkan UMNO ini membela rakyat. Jangan ingat, orang cakap kenapa Datuk Syafiee keluar daripada UMNO. Bukan saya keluar dari UMNO. Banyak dosa. Saya suarakan rakyat punya penderitaan di kabinet, dalam perjumpaannya di rumah dia. Betul lagi. Saya beritahu dalam kabinet belanjalah sepatut yang kita mampu. Ini tidak. Seumpama manusia gajinya 1.000, belanjanya 3.000. Hasil negara yang paling besar 138 bilion datang dari cukai. Belum masuk GST, itu cukai minimum lagi. Ya, belum masuk. 138 bilion saya ingat. GST hampir 38 bilion. Hasil negara. Tapi belanja negara 200 bilion lebih. Gaji 1.000, belanja 3.000. Mula-mula bila suami datang dapat gaji sebulan, I love you. dia belinya macam-macam. Beli TV, beli peti ais. Bila sampai di rumah, suaminya membawa barang, istrinya senyum. Betul tu.
bos abang punya kerja itu? Berapa abang punya gaji? 1.000. Abang belanja berapa? 3.000. Yang baki di mana? Utang 2.000. Mbak bayaran na aotas. Mbak bayaran na utang na ngai ka otas suwot magbutas. Along amihaya. Jadi kita mengurus kekayaan, mentadbir negara, mentadbir umat ini, takbir dengan baik atas kemampuan keupayaan kita. Jangan belanja lebih. Itu yang saya kesiankan, kadang polis-polis kita berhujan, berjemur, tapi overtime berapa saja dorang. Saya tahu banyak special branch di sini. Dorang dengar, dorang tulis, dorang buat laporan itu. Gak mungkin aman. Tapi kalau dorang berapa saja. Daripada pagi sampai ke petang, jaga kerja sampai ke malam, Allah pun tidak cukup. Betul. Kesian orang itu. Tapi kalau kita dengar di TV3, ekonomi Malaysia adalah ekonomi yang baik. Pengurusan keuangan kita baik, tapi Sembang bikin timbang. ringgit jatuh. Kasihan. Macam mana ringgit jatuh kalau ekonomi baik? Macam mana orang menganggur kalau ekonomi baik? Peso naik aja, peso. Biasa ekonomi ini baik, hasilnya juga baik. Saya ini ahli ekonomi, belajar pasal ekonomi. Bukanlah pandai sangat, tapi tidak bodoh. Tahu pengurusan pertadbiran, Tangki biru. keuangan. Jadi ini yang kita kesal, kecewa dengan keadaan pada hari ini. Bukan negara membangun, negara berhutang. Dengan itu kita tumbuhkan parti warisan Sabah. Apa tujuan parti? Parti ini parti berbagai kaum, bukan parti Padau, bukan parti Kadasan, bukan parti Cina, bukan parti Brunei, bukan parti Busur Buru, bukan orang Sungai, bukan, tapi parti semua orang Sabah. Parti berbagai kaum. Kalau kita melukis, lukisan itu cuma satu warna tidak cantik, tapi kalau lain warna cantik dia. Maka itulah berbagai kaum, lain-lain kaumnya. Dari Pinampang, dari Ikas, dari Beaufort, Beaufort pun ada di sini. Hajar Doha, bekas ketua wanita IGA, bekas. Sekarang ini bukan lagi bekas, warisan sudah. Ketua wanita negeri dia, ketua wanita IGA negeri sama, bukan sekarang. Sudah pun masuk warisan. Parti ini bukan parti mau rebut kursi. Parti warisan bukan mau jadi calon, mau jadi YB. Saya sudah jadi YB. Saya lagi apasku. Baina YB, baina menteri. Saya tidak kejar menteri. Sudah lama saya jadi menteri itu. Dulu rakyat. Bukan ini yang kita kejar. Dulu rakyat. Parti ini ialah parti pilihan rakyat yang jauh
hapuskan community title. Orang kita mau apply tanah, ni kompon manusia menjadi community title. 20 30 orang dikumpul, rakyat itu mau bagi tanah community title di bawah pimpinan Datuk Musa. Kalau saya perintah, hapuskan itu. Kita bagi tanah kepada rakyat yang berhak. Dia apply. Tadi ada permohonan orang tua bagi sama saya. Dia bilang sudah 20 tahun tanah saya. Kasihan. Kamu musawan tadi. Dulu rambutnya hitam, sudah putih rambutnya. Masih ada rambut, saya takut tidak ada rambut nanti tidak dapat tanah lagi. Kita bagi, tapi yang berhak. Kita bagi, tapi jangan 1000 ekar. Jangan 5.000 ekar. Yang patut nanti orang lain juga tidak dapat. Kalau semua mohon 10.000, kita luluskan, akan disapa itu sama ia. Diurus dibagi dengan baik. Jangan tolak yang berhak, tapi jangan bagi terlampau. Kita kena bimbing rakyat kita. Dulu masa merdeka, Tun Mustafa bagi 10.000, bagi 1.000. Apa jadi tidak tahu mengurus, tidak pandai, tidak tahu macam mana kekayaan tanah ini, yuk ternyata di larangan. Dia jual tanah pasal tidak ada bimbingannya. Hari ini, kali ini kita perintah, kita akan bimbing rakyat kita untuk mengurus mentadbir. Amin. Hadirin yang dirahmati sekalian, maka dengan itulah kita tunggu parti warisan di Sabah. Kita tunggu parti warisan. Kita perlu perintah, sudah ada 5 YB. Ada 2 orang MP, ada 3 anak. Betul. Ada mereka kalian YB. Tapi tidak apa, kita jangan angku, kita jangan bendera. Kita tawadu, kita luka itu keon na kita kotor, lupa mata tanduk. Yes. Tunduk, saya menunduk. Kita kerja bertungkus-tungkus. Jelaskan kepada rakyat apa perjuangan parti warisan. Bukan kita gila mau jadi YB. Ada orang parti macam dia punya parti. Parti Tampatan, parti kebangsaan, macam-macam nama dia. Ada parti bintang, parti star. Ada parti bulan. Ada parti harapan. Ada parti yang tidak ada harapan. Ada parti cinta Sabah, ada yang parti yang tidak bercinta. Macam-macam nama. Di Sabah saja satu negeri parti yang diluluskan lebih daripada 20. Orang minta supaya kita bergabung. Parti tempatan dia kata. Saya takut mau bergabung nanti bisu sampai 70 parti. Jadi satu parti dapat 1 kursi. Apa kursi? Gabungan ini. Orang lain tidak ada kursi, semua parti 1 kursi satu-satu. Dulu PBS dengan ASNO bergabung. Lubang kan percaya. Datuk Bona, waktu itu Bona dia jadi YB. Saya tolong bantu Datuk John pun tahu. Allahyarham Tun Mustafa. Tolong ASNO. Ada pakatan sulit dengan Datuk Hairi, dengan Tun Mustafa. Sulitnya macam mana? Kita mau perintah. Bila menang PBS, Goodbye, Ahmad. pintunya pun ditutupnya. Goodbye, Ahmad. Banyak pengalaman
Magpatay kung Mustafa Anabang, tawag pa nga daw itabahan. Magay kang magtabong, nandupang. Amin at kang mapatiwarisan. Supaya kang mataripan, mataraganan. Bukan kita tidak mau bergabung, boleh. Tapi kita kena pastikan kekuatan kita di peringkat bawah. Ini yang saya turun menjelajah ke seluruh negeri Sabah. Tapi bila saya turun bagus juga. Kemarin saya turun di Sempurna, bingung ziarah orang-orang mangsa kebakaran. Tapi sebelum saya datang, Tan Sri Soekarti sudah datang. Setiausaha kerajaan negeri. Apa yang dibuatnya dia bagi duit sama rakyat. Saya beritahu rakyat bagus itu. Seumur hidup dia tidak pernah ke Palembang. Tapi orang tahu saya datang, orang pun datang sebelum saya datang. Dia bagi duit. Macam juga disedakan ini, saya dengar ada orang yang sudah datang sebelum saya datang. Membuat namanya cabutan tikit-tikit bertua. Itu pun mau cabut yang orang tua. Supaya jangan orang datang. Jumpa dengan Datuk Sapi. Aku kerupangannya nanti. Rupa-rupanya bagus juga kalau saya datang itu. Bila saya datang, rakyat dapat makan mingguanan undi, Pak. Makanan lupa undi ya. Dunia zaman mendukung. Saya pergi kudat. Saya pergi membakut. Di Tenom. Saya pergi di Tenon, saya pergi Bekabunut. Dupang. Di Tenon, ngihalang manusia tak. Benar. Tenom. Yang datang lebih 10.000 orang datang. Orang buruh, orang buruh, orang pedagang. Lebih 10.000 orang datang. Di Membakut, sebelum saya datang, 7 program dong adakan. Betul tu. Ada program wanita, ada program pemuda, ada program orang tua. Macam-macam. Tidak tahu ada program lagi yang kedua, dia bilang tahlil. Sampai program orang mati pun ada. Kasih banyak. Supaya jangan datang dengan Datuk Syafie. Ngandupang. Dia nasihatkan pegawai kerajaan, kalau ada gambar, kamu akan dipecat. Jahat. Yang datang 4.000 orang datang. Di Membakut. Ahli Parlimen di Manis, Datuk Hanifah Aman, adik si Musa Aman. Ngandupang. Saya pergi Pulau Gaya, si Hasib, ketua kampung. Mana si Hasib? Oh, si Hasib. Dia berucap, Tenupangan. dia beritahu sama saya tidak takut, saya ketua kampung Datuk. Dipecatkah saya tidak gentar, saya tidak takut. Bila saya pergi Kota Kinabalu, dia sambutnya saya di airport. Senyum dia. Dia beritahu dengan saya dari sini datang, saya mau baca doa selamat. Aku bilang, pasal apa mau baca doa selamat? Pasal saya baru terima lucut jabatan oleh Gaya Muslim. Berdoa selamat kena kampung, jawatan kedua kampung. Boleh kena masuk bagi warisan. Ini namanya Saya bukan cakap bohong. Enggak, itu bukti di 3. Masih kasih. Abang, Pak. Ketua kampung
GST. Di Sikwati adakan program di Kudat. CEO letak jawatan dalam berucap. Di mana hinangnya password Mapati Warisan. Amin. Orang sanggup tinggalkan jawatan, sanggup tinggalkan gaji, saya sanggup tinggalkan menteri. Untuk rakyat. Jangan bini yuk. Saya berjuang untuk rakyat, untuk negeri Sabah. Kita mau ubah Sabah. Amin. Dasar bang tabut pilihan raya, anguli ngapain kamu timbangan? Kamatai kita mau kamatai kita nak juang jangan undi. Ini kalau nak berpaling hari berubah. Saya harap yang raya ke-14 kita ubah kerajaan. Dia cakap betul Sofi tidak rujuk sama kerajaan negeri membuat pembangunan di Sabah. Apa dia ingat? Saya boleh buat jalan di Batu Sapi bagi projek sama wife di Batu Sapi 2 juta. Kalau tidak ada tebusan kerajaan negeri, siapa yang berkuasa tanah ini? Nah. KKW kan ketua menteri, ketua menteri. Macam mana pula saya yang tidak merujuk kepada kerajaan negeri? Apa orang ingat kita buat loji air, ada tanah, boleh buat loji, kan ini tanah boleh dapat. Kalau tidak ada kelulusan kerajaan negeri. Tapi cerita Datuk Sapi bohong. Tapi yang terang, duit dapat dijumpa di pejabat sama di rumah. Oh, ini mungkin kroni Datuk Sapi. Saya pun tidak kenal ini pengarah sama timbalan pengarah ini. Siapa nanti pengarah air? Siapa nanti timbalan pengarah air? Yang nanti Sapi Indah ataupun kerajaan negeri? Macam mana pula ini? Anak Musa Aman. Orang swestakan air. Hampir 50 loji air orang swestakan di Sabah ini. Siapa yang berkuasa swestakan air ini? KKW ke kerajaan negeri? Tapi semua salah saya. Bagus kerajaan ini. Orang yang dapat duit, saya yang bersalah. Masih dapat mendupang. Masih mendupang. Kita adakan open day CTP, Government Transformation Program di Megaland Hotel di Kota Kinabalu. Satu hari yang menganjurnya Datuk Idris Jalal. Datuk Musa yang ada di situ, dia nampak itu. Tapi mungkin dia lupa. Yang saling perjanjiannya dan si Soekarti Setiausaha Kerajaan Negeri. Banyak buktinya bekas ketua setiausaha saya tahu. Semua senarai projek yang datang dari Sabah, datang daripada negeri Sabah, KKLW-nya. Menterinya dulu si Fairin, nantinya dulu Yolintin
istrinya, mana saya tahu siapa yang kurang mau di Libaran. Yang tahu di Libaran si Musa aman. Tidak pernah kita tidak rujuk. Sampai buat emaresen di Libaran pun dirujuk tanah di situ. Betul nggak? Betul. Soal itu sudah pengungan lubang minta dari Tuhanku. Terima kasih agawaku Tuhanku. Tuhan no. Simul pahit, Pak. Banyak lagi kalau saya mau cerita. Kalau mereka cerita kok otak selalu mengatakan. Tapi warisan ini Macam Pacquiao. kita ada rancangannya. Menjaga bukan hanya peluang pekerjaan anak bangsa kita, hasil negeri kita, kerajaan persekutuan kita bagi tanah 200.000 hektar kepada Felda. Betul tak? Betul tu. Untuk penerokan Felda. Betul tu. Tapi yang membangun daripada 200.000 hektar tanah itu cuma 30% saja peneroka ada. 30-40%. Yang bakinya Felda ambil. Sam Dapi. Kalau kita jadi kerajaan, kita akan tuntut. Kalau dia tidak bangun untuk peneroka, kita akan ambil Terima tanah. kasih tu. Buat apa kita mau bagi tanah kalau dia tidak melakukan perjanjian kita untuk mereka bantu peneroka kita? Anak istana di pemenai sidang. Betul kan? Betul. Woi sandakan tulah harta. Pakar orang ada penjara lubang lah. Ini warisan itu. Warisan. Tidak ada warisan. Keselamatan di Sabah. Amin. Macam saya katakan. Rambut. Sudah ada ekspor lagi banyak penculikan. Macam mana kita di atas keadaan-keadaan ini? Dibiarkan seumpama itu. Termasuk saya bersuara juga bukan hanya keselamatan kemajuan rakyat di Parlemen minggu yang lalu. Orang membakut, orang menunggu, orang sekitar mau jual sayur ke Labuan, mau jual hasil ke Labuan, kena korintin. Di korintinnya segala sayur tidak boleh masuk ke Labuan. Bila ditanya pasal apa, pasal Labuan sudah menjadi wilayah persekutuan. Ada peraturan dia cakap wilayah persekutuan. Tanaman, sayur-sayuran, buah-buah tidak boleh masuk sembarangan. Oh, kalau ada sayur, ada tanaman, ada buah di korintinya. Tapi di rupanya, dulu di Sabah orang sengaja masuk ke Sabah ada paspornya. Sekarang paspor pun tidak boleh pakai. Pakai IC sudah. Kalau manusia pun boleh masuk, tidak ada korintin. Masakan makanan untuk orang kita mau jual di Labuan tempat tanah kita dahulu, tidak boleh mau di korintin juga. Lupa. Mangkata masih lama hak pembakita alaat. Dupang. Amin. Tidak, jangan ambil. Cuma kita ikut peraturan. 40 tahun sudah orang petani daripada menumbuk dari sekitar tanam buah-buahan, orang jual di Labuan sudah 40 tahun. Dalam peri. Dia jawab di Parlemen, oh sarang burung sekarang yang boleh belum di
dibasuh, belum dibersihkan, sudah boleh diekspor ke China. Betul. Dorong jawaban. Sarang burung pun masuk ke China tidak perlu sudah diperinting. Ini kan sayur masuk dalam satu negara tidak boleh. Hasil misalnya kita punah, hasil sayur kita punah. Akhirnya hamba. Lipat halang di sidang, di Dupang kita. Dupang dah. Dan Dupang. Bakal hadirin yang berhati sekalian, saya berharap agar rakyat di negeri Sabah sudah sampai waktunya kita sudah masuk dalam pembentukan Malaysia ini lebih 50 tahun, 54 tahun. Cukuplah barisan di Sabah ini, kita buang barisan di Sabah ini. Sudah sampai waktu dia. Baru kama mata ibang baru di UMNO. Orang tu sapi keluar daripada UMNO. Saya jawatan naik presiden nomor 3 tertinggi di Malaysia. Saya lagi Parti UMNO ini Tun Mahathir presiden 20 tahun pun keluar daripada UMNO. Kalau presiden bekas yang membesarkan UMNO macam Tun Mahathir keluar dari UMNO, pasal dia cakap ini perjuangan UMNO sudah lari. Enggak kapal lain lari. Anak singa, anak bila lari daripada perjuangan asasnya. Masalah apa? Seorang pemimpin yang dahulu besarkan UMNO hari ini dihina, dicaci. Apalagi saya dan presiden, itu pun presiden dicaci oleh orang. Dan kita buat cadangan Amia limbah Kupang, limbah Kapal Luas, Arupang. Akan miso magkaya pa ng bandera bangkak kawalan pamimpin. Sampai tidak cukup papehet penong di hidup UMNO amatay kami. Benar-benar, tapi kalau sudah sampai hari undi, ni bualan papait, tak kalipat benar. Kena ingat itu. Berjuang. Bila kita berjuang, kita jadi pembangkang entongta. Matuatul Mustafa. Bukan pasal duit, bukan pasal projek kita boleh ubah kerajaan. Dato' Haris melawan sama si Kaduka Gundung. Kaduka Gundung duitnya 3.000 saja. Dato' Haris belanja berjuta ditanam. Bila kira undi kalah, berapa majoriti? 6.000. Aku orang 10.000 kan 6.000. 6.000. Anong baksina imandal ng ngimu. Ay pumagkawin batay ng di malibaran, labuun di malibaran. Kawin malibaran itu. Jangan pumagaw di malibaran, mag-imu, dangan-dangan garu. Enggak ka manikil. Untuk anak diumpui, ya pikiran dipapain. Niwanan kang dahatos iya nga magsuta. Kakalipat tiba katawan di. Puas pian raya. 10 pian raya tutup pintu bagi tangki biru. Banyak mana jambatan yang rosak. Di
dikasih baik jambatannya. Bagi beras, bagi gula, bagi minyak. Sudah lepas pilihan raya, mayu kami. Kami pun tidak nampak. Meminta dari dan agama mikir pakai batal. Undi-undi barisan. Barisan, dia punya lambang. Saya warisan Tangan, dua tangan. Satu pantai timur, satu pantai barat. Ada padi itu orang Kadazan dusun. Warna merah itu ada Cina, orang suka ini warna merah itu. Orang bilang ada ongnya. Betul George. Betul George. Yang perahu itu ini zaman Nabi Nuh. Zaman Nabi Nuh, bila manusia mau lemas, semua orang masuk atas perahu yang dibina oleh Nabi Nuh. Diselamatkan sehingga binatang pun masuk. Tumbuh-tumbuhan dimasukkan supaya diselamatkan, supaya tak lempo. Itu zaman baru Al-Quran, baru hadis, hanya perjuangannya. Pasal apa kita buat parti? Logonya macam ini. Bila kita siasat parti di Sabah 20 ini, semua bukit. Harapan pun bukit. Apa pun bukit. Semua bukit. Saya takut bila masuk mengundi, mana satu bukit mau diundi. Tapi warisan, kamu tahu dan nampak itu. Kapal. Bangsa kalimat di kapal yang anak gawandai yang perusahaan manggitan kalimat di kapal sudah upang kita ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, harap pertolongan maka bukan senang mau tubuh pati. Jangan cerita satu Sabah. Datuk John Gani pun tahu, Datuk Kona pun tahu, mau jaga satu bahagian pati pun setengah mati. Kau mau tunggu satu pati, Bang Bani apa-apa ini? Amat mereka. Tapi kita dalam perjuangan jangan pikir pasal papain semata-mata. Kita kena sanggup berkorban. Tun Mustafa sampai katis papain lah. Bapak balik pati. Si Haris sampai lungai di posisi. Enggak ada pasal papain. Supaya kita sanggup berkorban. Saya sanggup berkorban. Tenaga saya, harta saya, pemikiran saya untuk orang Sabah, saya sanggup berkorban. Sampai aku mulai di penjara pun saya sanggup berkorban untuk Indonesia Sabah. Bukan kita minta berat, bukan kita minta duit berjuta. Bila sampai pilihan raya, kerajaan yang orang paling takut itu bukan polis, bukan tentara. Yang orang takut undi. Betul tak? Siapa yang mengundi? Bukan usaha satu orang saja. Yang mengundi di Libaran, di Kinabatangan, di Batu Sapi, rakyat. Tuan-tuan dan puan-puan yang berhormati sekalian,
Mau peluk istri pun pakai tangan. Tidak perlu beli. Betul kan? Mau undi pun pakai tangan. Tidak perlu beli. 50 ringgit, 1 ringgit tidak perlu beli. Tapi jangan jual. Jangan jual tanah ini dengan tangki biru dengan 100 ringgit. Undi tapi tidak bisa. Jangan jual. Hanya yang menusiakan darah. Saya masih ingat pilihan raya di Batu Syahid. Tanah Banana Ruang Piting di Pernah Setengah. Betul? Membantah. Oh, kita kirakan undi barisan. Tahu ipa ini buanan papai, nileburan barang nama kabandera warisan. Hingga nilai perjuangan. Di mana kita perjuangan? Cukuplah 50 tahun kita akan ubah pemerintahan di Indonesia. Saya harap hari ini kita berjumpa, kamu balik ke kampung masing-masing. Nasihatkan orang, jelaskan kepada orang apa tujuan parti buat saya. Enggak, kalau kita kalau bergabung, maka US, bukan saya tidak mau bergabung dengan US. Si Jeffrey, si Yongteki, kalau berucap itu kita mau hak negeri Sabah 20 perkara. Datuk Musa cakap apa yang saya minta Datuk Najib bagi. Minta autonomi Datuk Najib bagi kan? Minta 20% Datuk Najib bagi kan? Tidak. Baliwanan mbak. Tidak ke 20 perkara. Kamu nampak pakai nama orang projek takanan buat kaca yungi. Ngan lumpangkan apa ini? Si Jeffrey, siapa si Fairi pun lupang lah, begitu lupang lah. Tapi laku katawanku, suwe-suwe kita kalan. Daud Mertua Tadu Mustafa, menggabung menggapi biasa ini lupang malam. Yuk itu hantar setiawa. Wainal maksuhari. Tarau. Susah juga. Jadi kita kena teliti dahulu. Kita kena bagi kuat pagi. Bukan kita sombong, bukan kita ambil. Tapi kadang-kadang macam-macam dicerita itu. Kenapa mau masuk parti ini PTI ini? Pasal Presiden dia bilang Datuk siapa? Apa dorong ingat saya ini dari mana? Pakcik saya dari sekarang bekas Ketua Menteri, bekas Governor. Nenek saya, bapa dia, nenek moyang saya dikubur, diselakkan, disempurna. My great-grandfather, not my grandfather, my great-grandfather, the graveyard is in the island of Selatan, sempurna. Saya orang Sabah, ini hak negeri kita. Kalau siang-siang dan pindah pulang. Tuan-tuan dan puan-puan yang bermati setia. Kalau macam begini ramai rakyat daripada Barat, dari Buluran, dari Kinabatangan, dari Paitan, dari Batu Sapi, sampai Batu Natak Kering. Kali ini saya harap sungguh
kepada tuan-tuan pilihan raya. Jangan kami takut, jangan lupa. Di sana ini sudah pernah kita kembangkan kerajaan. Tidak mati. Tidak mati. Saya pernah menghidupkan Datuk John. Kita sebarkan UMNO ini sampai saya masuk ke Kinabatangan ini. Bertunggung dengan si Malik Cuai. Bapak siang ya. Bapak si Bati, kau punya bapak ya? Pasal dia dalam parti lain. Saya parti mau jual UMNO waktu itu. Bukan senang. Yang terima UMNO, orang Cina pun tidak terima. Orang Kadazan pun tidak terima. Yang terima UMNO, kerajaan lama jauh. Orang orang Islam. Tapi bila kita perkenalkan parti warisan ini, yang masuk ini orang Cina, Waibilika Sijun, orang Kadazan, YB Terror, timbalan presiden, YB Terrence, banyak lagi orang Lumut, orang Dusun, halam baiklah saku, halam baiklah daku politik satu polku itu, parti warisan itu paling di mana, akhirnya manusia. Marcos Situn dari Rano, berdiri kok, Datuk Marcos Situn. Bekas pengarah jabatan apa itu? Pembangunan masyarakat kepimpinan, GKR. Dia wajah Tuhan. Pemimpin kemajuan rakyat jabatan, dia yang ketua di situ. Sekarang ini orang buat warisan di Rano. Dia dulu orang tua Datuk Mahmudin. Pasal dia dulu kerja untuk PBS, saya kerja untuk ASNO. Walaupun saya bukan ahli ASNO, pegawai kerajaan, tapi dulu orang. Dia pun pegawai kerajaan, saya pegawai kerajaan. Pergi pasar Kota Kinabalu, mengkampen. Ambil lirai mengintinan manusia, pilih kurai, pilih kama ASNO. Sekarang sebenarnya. Zaman itulah, waktu itu. Pilihan raya ini bukan pasal duit, bukan pasal projek. Kita tahu Barisan Nasional banyak projek. Kita tahu Barisan Nasional banyak duit. Tapi kita tahu rakyat Sabah banyak undi. Kita tidak banyak duit. Kita tidak banyak projek, tapi kita banyak undi. Kuala Lumpur boleh tetapkan siapa ketua menteri Sabah, tapi yang tetapkan siapa kerajaan di Sabah, rakyat Sabah. Rakyat Sabah yang akan tentukan dalam pilihan raya siapa jadi kerajaan nanti. Jadi saya harap kepada tuan-tuan bila menjelang pilihan raya, sekarang ini kita sebarkan. Ada yang ada bendera, ada yang ada baju warisan. Jangan bergaduh kalau tidak ada bendera. Jangan bergaduh kalau tidak ada baju. Tapi kamu pakailah baju yang lain. Tapi jangan kamu undi yang lain, undi saja warisan itu. Harap kepada tuan-tuan dan puan-puan, insyaAllah dalam mengurus takdir parti dan kerajaan ini kita akan strukturkan. Saya sudah lihat, saya sudah ada persediaan. Bukan kita mau tanding saja, mau bagi kursi sana, bagi kursi ini, tidak. Saya akan strukturkan Yayasan Sabah bila kita break. Saya akan tambah baik pengurusan tanah di negeri Sabah ini bila kita break. Saya akan tambah baik perkhidmatan awam negeri Sabah bila kita break. Kalau kita sampai waktunya jangan sampai berputar pada sesuatu. Kita akan pasti
Kita wujudkan kementerian tapi selaras dengan dasar pelajaran negara. Tidak bercanggah, tapi kita akan bangunkan sektor pendidikan untuk anak-anak kita. Dulu Yayasan Sabah banyak kayu balak, banyak hasil. Antara rakyat kita beasiswa dalam negara, luar negara. Tidak tahu sekarang di mana sudah. Beasiswa pun tidak ada. Mungkin kalau ada sikit-sikit saja. Betul John. Kita akan strukturkan Yayasan Sabah. Lihat bagaimana keadaan. Banyak lagi keusahawanan. Kita akan wujudkan keusahawanan. Kita akan bantu pria-pria yang berkecimpung dalam usahawan. Kita akan sediakan duit 100 juta untuk permulaan bagi usahawan-usahawan di Sabah. Bukan untuk pinjam, malahan ditanam. Kita akan pastikan supaya kita buat rumah kedai untuk orang kita sewa menjadi peniaga. Dan apa yang magdagang mawilan. Tahu magdagang mawilan, Majelis Pemberdayaan Sedekah niluhe. Tapi kita kena bimbing entrepreneur kita, usahawan kita, didik mereka, kita sediakan pinjaman, kita sediakan rumah kedai, tapi mau disewa, jangan bagi percuma. Matuatul Mustafa amin betana percuma ni ralangan yang manusia. Jadi kita mau mentakdir ini kena bantu kita lihat rancang dengan baik. Kena ada gabungan berbagai kaum. Orang Cina ada kedai, orang Bumi Putra mesti ada kedai. Bergabung. Mengusaha. Sektor perikanan kita akan susun dengan baik. Mau tangkap ikan di Sabah pun mau minta terusan di Purwokerto. Ikan Sabah pun kita mau minta terusan. Di sisi resiko dapat orang di Purwokerto mau tambah mau bayar sewa hotel. Kenapa tak terusan ini? Bukan kita mau tangkap ikan di Kuala Lumpur, bukan kita mau tangkap ikan di Lokawi, tapi tangkap ikan di Sabah. Itu pun mau minta terusan sama orang. Inilah negara yang merdeka, dia bilang. Semua sampai lain pun batasan laut terus ada silang. Deep sea fishing, lautan. Ini kalau di lautan susah mau dapat lesen. Kapal di Lumpur. Yang bukan di lautan, kapal kecil pandong pun diharamkan. Laut dalam pun susah dapat. Yang air cetek yang tidak dalam pun diharamkan pampuk. Tapi nyundi ngambil heavy barisa. Balas kawan bukan main. Saya harap kepada tuan-tuan, insyaAllah masyarakat Cina, masyarakat Bumi Putra, Kedazan Dusun Bajaunya semuanya, Bugisnya, Suluknya, semua pun ada orang itu di sini. Jangan timbang sana. Ya. Kita akan urus semuanya untuk memastikan supaya hak orang Sabah dapat kita berikan sebaiknya. Tuan-tuan dan tuan-tuan, saya harap dalam pilihan raya pada kali ini kita akan ubah kerajaan Barisan Nasional di negeri Sabah. Sudah sampai waktunya 50 tahun cukup lama kita berikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi ucapan dan amanah yang telah disampaikan oleh Presiden Parti Warisan Sabah. Semoga itu akan menguatkan dan memantapkan lagi semangat kita dalam menggalas perjuangan yang belum selesai. Majelis Masyarakat penghargaan terima kasih di atas ucapan Datuk Presiden.